Nak lah. Alhamdulillah, banyak kerja ni. Lapar pula. Nah, bos, order bos. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam, ayah. Dah makan? Adik belum makan. Ayah dah makan dah. Ayah dah makan dah. Alhamdulillah, kenyang. Ayah makan apa tadi? Oh, ayah makan nasi goreng. Wow. Nanti ayah balik lah eh. Nanti ayah balik. Adik nak nasi goreng? Nak, okay, nak. Nanti ayah bungkuskan eh. Okay, bye-bye adik. Dah tengah bulan ni, dah tengah bulan ni, ni je yang tinggal ni, ni je yang tinggal ni. Allah. Ayah dah balik. Ayah penat. Penat kerja. Nah, nasi goreng. Yeay. Ayah dah makan dah, kenyang dah tadi. Dah makan kat kedai tadi. Okay, ayah nak mandi dulu.